Kalau saya nak ingat balik pun saya tak nak ingat my condition lah. Setiap lagu-lagu saya perlu fight. Ini betul. Okay. Perasaan tu of course saya rasa sangat happy. Sebenarnya ini bukan saya punya kerja seorang-seorang. Ini hasil kerja komposer lagu Astana. Saya first time sebenarnya bekerja sama dengan Shazrik. Saya ingat lagi first time saya texted him untuk buatkan saya lagu sebegini. So dia agree dan dia kata why don't kita kerja dengan Omar K. And I say why don't we work with Syamil also. So itulah dia lagu Astana yang melayakkan diri ke AJL. Alhamdulillah. Sebenarnya bila saya kata bukan kerja saya seorang, this past few days saya ada team yang very strong untuk bersama-sama dengan saya lah, yang kita dapat kerja semua benda last minute. Happy. I just want to say thank you to Rocket Fuel, thank you to Universal Music because of their trust and opportunity lah untuk Astana. Kepuasan untuk you sendiri macam mana sebab akhirnya you yang membawakan sini dan dapat masuk lah. Okay, bila kata kita penyanyi asal dan juga kita lah komposernya, of course dia punya rasa tu happy lah dan bersyukur. Dia tidak merasakan macam puas yang macam aku juga dapat nyanyi. No, it's something yang very personal to me. Sebab lagu ni I want Astana to be that way. Seperti mana yang semua orang dengar semalam itu adalah personally from me. So of course dia lebih rasa happy dan sentimental value untuk Astana ni sangat-sangat besar because dia adalah kesinambunganku bersuara. So I think it's important for me untuk bagi message yang positif, keep giving positive message to listeners out there lah. Tadi you stress tak bila dia macam berlaku di saat-saat tanding and then like you very last minute apa sebab you preparation macam mana? Of course stress. Kalau saya nak ingat balik pun saya tak nak ingat my condition lah. It's something yang sebenarnya saya berada di tengah-tengah, I would say tersempit, but I have to menghormati label saya yang baru iaitu Universal Music, arahan-arahan daripada mereka. Of course kita ada banyak like slow talk with all my bosses, dan saya berasa sangat thankful kerana saya ada sebuah label yang trust dengan saya. Mereka memberi keizinan ini bukan not just because of they see how I want this to happen, and I would say saya punya perjuangan yang kecil ni sedikit sebanyak dapat juga komposer-komposer saya pun merasa untuk ke AJL together with me. Saya pun tak sangka sebenarnya perjuangan ini dapat ke AJL. It's just something yang saya rasa saya kena fight. It's in me. Saya rasa macam kalau saya tak fight untuk lagu ni, saya tak dapat nyanyi lagu ni, dia akan jadi macam tak best for me lah. So stress lah. Sorry, mata you nampak bergenang. You sedih ke dengan situation? Satu sedih, satu lagi tak lagan. Tak lagan nak cakap. Sedih, before this sedih lah. Sedih sebab kita punya usaha, setiap lagu-lagu kita tu bukan kita main buat je. Bukan kita sejenis yang tangkap muat. It's something yang kita dah plan. Rezeki ada di mana-mana. I always believe that akan sentiasa ada lagu yang bagus setiap kali. Kalau lagu ini tak berjaya, mungkin saya boleh cuba lagi next song. But setiap lagu-lagu saya perlu fight. Saya perlu ada semangat untuk beri yang terbaik dekat setiap lagu saya. So it's not something yang saya kesalkan. It's something yang saya rasa happy to do it. Sekarang ni ini pihak Nadira pula kan, dia boleh dikatakan juga tersepit sebab dia pun kata dia tak tahu apa-apa dan dia disuruh untuk menggantikan Annie tanpa mengetahui keadaan sebenar. Mungkin ada sorry tak pada dia sebab dia pun dihentam juga oleh peminat Annie sendiri. Kita dah discuss this matter, actually dah settle dah. Sebenarnya I respect her decision untuk menyanyikan lagu ini kerana apabila beliau kata beliau tak tahu apa-apa, I respect that. Sebab beliau take serious
for her career, beliau nak nyanyi lagu Astana. It's something yang saya harus rasa proud of because Astana mungkin pada Nadira it's something good for her to sing. So benda tu sebenarnya lebih kepada proud of the song. But kita dah satu benda tu, there's nothing against her. Saya memahami kalau saya di tempat Nadira pun mungkin saya akan nyanyi juga. It's something yang not personal for me untuk dia. Tidak ada apa-apa yang harus dipersalahkan kerana Nadira hanya menggalas tanggungjawab. It's nothing. Dan saya tahu mungkin beliau juga kesal dan sedikit sebanyak ada orang yang berkata buruk. I would say mungkin orang yang cakap-cakap tu dia tak faham konteks. So I would just inilah yang ini cuba cakap kepada semua, saya dan Nadira tidak ada apa-apa isu. Kita okay, kita dah baik. She said sorry, I said sorry. Because kita berdua ni tersepit, kita tak tahu apa-apa and we just trying to cari makan. Dia cuba cari makan, saya cari makan. So we're just singers yang mencuba nasib kami. Dan apatah lagi Nadira yang she's baru nak grab this chance. And of course saya kalau jadi dia lagu apa pun bagi kat saya nak nyanyi. And yeah, it's something beautiful lah. We built that trust again, we built that relationship again as a friend. Dan saya merasa bersyukur dan happy sebenarnya kerana beliau sudi membawakan lagu Astana. Maknanya dia ada menghubungi Ernie untuk minta maaf. Ya, ada hubungi saya DM secara private kat Instagram. I don't have her number. Dan panjang mesejnya. Saya tahu juga beliau pun amat sedih dan kesal. But macam saya cakap lah, saya pun tak tahu apa-apa, dia pun tak tahu apa-apa. Saya hanya buat apa yang terbaik untuk diri saya. Ya. Dan ni sekarang ni isu mengenai lagu Astana ni dah selesai ke belum? Atau masih ada yang berbaki lagi? Actually isu ini sebenarnya berkait rapat dengan Prim dan juga Media Prima. Saya tidak ada kuasa untuk mengatakan apa-apa tentang hal itu. Between them, I'm not sure dah settle ke belum. Tetapi my company, Universal Music allow me to sing. Itu pun dah membuatkan saya happy. Ini maknanya berita mengejut tu you only found out last Sunday ke macam ni? Last Sunday Maknanya masa announcement tu je baru tahu. Masa PC saya baru dapat tahu because saya tengok PC dekat TikTok. Saya nak tengok because ketika itu saya merasakan mungkin lagu Astana tu tak masuk. But bila masuk dan of course ada berita lebih mengejutkan ketika itu, saya sebagai penyanyi asal yang duduk di rumah dan tengok, saya rasa sedih lah kan. Of course saya rasa bukan saya je, mungkin orang lain akan lebih loud daripada saya. Tapi saya ambil langkah untuk ke belakang sikit dan try to realise what's happened ketika itu. Saya contact my label dan ada discussion sepanjang beberapa hari. Dan to be honest, beberapa hari itu adalah beberapa hari yang saya dah tak nak ingat. Because moment itu adalah moment yang kita back and forth kan, kita in the middle and back and forth, we listen to this one. So but I am thankful lah. Saya percaya pada rezeki Allah. Kalau memang betul rezeki saya, memang betul last minute betul saya dapat menyanyikan lagu itu. Last minute tu beberapa jam sebelum semalam. Hari Sabtu, apa hari kita dapat Jumaat kan? Sehari sebelum kita dapat tahu yang my label kalau kasih lah. Contoh kata kita tengok lah, cari baju, cari makeup semua. Alright, ada lagi? Jadi sikit lah untuk peminat kan, sebab waktu kejadian berlaku trending juga kat Twitter #Justice for Ernie kan. Okay. Ernie sendiri tak realise how strong my fans are. Maksudnya kuat dari sudut mereka punya semangat. Mereka ni semangat, diorang ni lain macam sebab diorang dah pernah tengok saya been through. Ada lagu-lagu saya yang saya tak dapat nyanyi. Sebelum ni semi-final, ada lagu yang saya membiarkan orang lain nyanyi. Jadi mereka mungkin tak nak tengok saya go through that again. Sebenarnya disebabkan mereka lah benda ni selesai actually. Sebab mereka tengok bila orang lain menyanyikan, diorang jadi macam diorang terus bertanya-tanya lah, mana Kak Eddie tu ada je tu kat rumah tu, kenapa tak nyanyi? So diorang like, saya pun dapat tahu ketika itu, saya macam wow, kalau boleh saya tak nak membesarkan, saya mahu settle slowly, saya nak settle diam-diam dengan company. But
kuasa peminat kan, you never know their power membawa saya sampai ke sini. So I'm very thankful, alhamdulillah dapat peminat-peminat yang bukan menyukai tapi menyayangi saya. So it's something very beautiful that we built already lah with my fans. Sikit story AJL macam mana? Ada lagi Untuk AJL persiapan lah. To be honest, saya belum fikir apa-apa lagi. Saya in my mind saya tak ada fikir pastikan saya tak yakin dengan lagu tu. Tapi it's something yang saya nak settlekan dulu. Okay, settle ni nanti baru fikir. Dan alhamdulillah dah dapat ni, saya rasa saya kena study balik apa yang saya kena buat. Banyak benda yang saya kena baiki sebenarnya dari sudut nyanyian dan persembahan. So we will see how lah, insyaAllah saya cuba bagi yang terbaik. Sebenarnya bagi yang terbaik ni bukan saja untuk composers but also for the fans yang nak tengok saya ke AJL. Jadi ada juga Annie akan bertanya berkongsi pentas dengan Maklum, macam mana dia? Perasaan adalah perasaan sangat takut. Beliau ada Ziana Zain kan, tapi I believe in rezeki. InsyaAllah saya tengok beliau daripada saya kecil. Saya tak sangka nanti saya akan satu pentas dengan beliau. So Allah tu, you know, I'm so happy. Saya mendoakan juga agar Maklum diberikan kemudahan because beliau pun nak prepare for her sebelum konsert. So insyaAllah moga Allah bless us lah, insyaAllah. Ini suara tak ada sebab stres sangat ke? No, mungkin tak cukup rehat satu. But semalam tu sebenarnya actually kita dah ada komitmen lain, ada kerja lain. So kita berlari sini semi final, lepas tu kita ke tempat lain bekerja. So dengan body yang tired ni, saya rasa inilah penyebabnya lah. Okay, so All the best. The best. Terima kasih.